Demonstrasi Aborish daripada expert from Brazil, Mr. Toyo Manganang Umbanga. Pengalaman Puerto Rico 25 tahun ambil telur elang dengan sampel okit. Jangan tiru asyik ini di rumah. Expert user only. Tengok cara ni juga. Kalau bini lupa kunci pintu, dia boleh masuk ikut tingkap. Bini nak rakam ni tanggal. Itu bukan, itu memang sengaja. Dengan bongkaknya. Daya tu. Kombo daripada bawah lawa lah. Cepatlah tuyul. Okey, nampaknya telur lang semua dah tak ada, dah terobang. Dia pun mula turun, dah penat gamaknya. Fish you.